first blood. You have slain an enemy. Boleh tu, risau, esok siap. Esok saya bagi dokumen semua tu. Mana nak buat? Artis kahwin dulu. Apa? Allah, aku nak kahwin dulu. Eh, awak tak nampak ke saya buat kerja rumah sorang-sorang ni? Saya penat ke, buat balik kerja ke? Ada awak pulih? Dah awak yang tak tanya? Cuba minta tolong ke apa ke? Memang awak tanya saya mana tahu? Saya kan lelaki. Hah? Tanya? Mila lelaki, semua sama je. Sebelum kahwin, I ada untuk you lah. Jam untuk I lah. I jam untuk you lah. Dah kahwin, buat kerja rumah pun malas.